TV KPM Okey Syamira kalau tadi masa awal-awal awak masuk tadi awak perhatikan mm -hmm. ada tiga lego berbeza dengan susunan berbeza. Mm -hmm. ha, jadi hari ini pembelajaran kita hari ini kita akan belajar bagaimana untuk mencari bilangan susunan and objek berbeza. Ah ha, okey. So apa, sebelum itu kita kena faham dulu maksud pilih atur ya murid-murid sekalian. Okey, pilih atur ialah bilangan Pilih atur ialah bilangan cara menyusun sesuatu objek. Mm -mm. Pilih atur boleh dibuat dengan membenarkan pengulangan atau sebaliknya. Okey, so kesimpulan pada hari ini, kita ada tiga kes pilih atur yang kita akan terokai bersama. Yang murid-murid juga perlu tahu iaitu yang pertama, pilih atur bagi N objek berbeza. Mm -hmm. Yang kedua ialah pilih atur bagi N objek berbeza diambil R objek... Uh, dalam satu masa dan juga yang ketiga ialah pilih atur yang melibatkan uh, n objek yang melibatkan objek secaman. Baiklah. Uh, Okey. So, kita tak nak buang masa lagi Syamira. Kita cuba kepada uh, mencari bilangan pilih atur bagi n objek berbeza. Okey, sebagai contoh aktiviti kita tadi dekat meja, mm -hmm. kita dapat lihat ada tiga uh, objek iaitu tiga butir lego yang berwarna-warni mm -hmm. dengan tiga susunan berbeza. Okey, kita ada warna lego berwarna hijau, merah dan kuning. Mm -hmm. Jadi, bagaimana untuk mencari bilangan susunan keseluruhannya? Uh, untuk tiga objek berbeza. Iaitu di sini berbeza dia punya apa Mira. Dia punya warna. Betul, warna berbeza. Mm -hmm. Okey, jadi kat sini cikgu perkenalkan satu kaedah kotak. Okey, di mana? Ha, kaedah kotak ni, kita ada tiga objek berbeza warna tadi. Jadi N bersamaan dengan tiga. Okey, so kita perlukan tiga kotak kosong. Uh -huh. Di mana kotak yang pertama kita ada empat, maafkan saya ada tiga pilihan warna Lego tadi. Jadi kita letak nombor tiga untuk kotak yang pertama. Manakala untuk kotak yang kedua kita ada dua pilihan yang berikutnya. Jadi kita akan letak nombor dua dan juga kotak yang ketiga hanya ada satu saja pilihan dan kita akan menggunakan petua pendarapan masih uh -huh. ingat lagi dalam uh, silibus sebelum ini. Pertua pendarapan di mana kita perlu darabkan 3 darab 2 darab 1 bersamaan dengan Enam, enam cara. Oh, ha, jadi Syamira oh. dah terjawab tak Jawab, uh, soalan awak tadi? Berapa bilangan susunan butik, uh, susunan tiga Lego di atas meja tadi? Oh, maksudnya ada enam ha, cara lah ya, nak susun betul. Lego ni cikgu. Ha, Okey. Oh, Menarik ya. Okay. Alright. Seterusnya, mm -hmm. kita pergi kepada kalau bukan tiga bagaimana, bagaimana pula Syamira? Mungkin kalau kita ada empat objek berbeza atau kesimpulannya N objek berbeza. Mm -hmm. Okey, mari kita tengok uh, kaedah untuk menentukan formula dia. Okey, so tadi kita ada, jadi tadi kita ada tiga darab 2 darab 1 bersamaan 6. 3 darab 2 darab 1 ni murid-murid sekalian, kita perkenalkan sebagai 3 faktorial. Okey Syamira, faktorial ni aa, perkataan baru mungkin. Okey, bagi murid-murid tingkatan 5. Okey, dalam pilih atur kita ada simbol faktorial. Mm -hmm. Di mana maksud aa, n faktorial ialah hasil darab integer positif yang sama atau lebih kecil dari n. Okey. Oh, yeah. Jadi, daripada aktiviti kita tadi mm -mm. kita dapat rumuskan pilih atur bagi n objek berbeza bersamaan dengan n uh, faktorial iaitu bersamaan dengan n darab n tolak 1 darab n tolak 2 dan seterusnya darab mm -hmm. 3 darab 2 dan darab 1 okey jadi uh, di situlah kita dapat formula bagi uh, pilih atur bagi n objek berbeza iaitu n P, N bersamaan dengan N factorial. Okey. Okay. Kat sini ada dua simbol baru yang murid-murid uh, baru kenal mungkin. Uh -huh. Dan Syamiraya. Kita ada simbol P dan juga factorial. Tanda seru tu ah. cikgu eh? Kan? Ya. Ha. Oh. Ada juga murid tanya, tanda seru tu marah ke cikgu? Uh -huh. Bukan marah ya. Okey, itu nak mengajar. Uh, kita nak belajar. Di okay. mana kita nak dapatkan tanda seru. Uh -huh. Okey. Mari tengok kalkulator murid-murid sekalian. Okey, cikgu ajar. Baik. Okey, cara menekan ah uh, simbol p terlebih dahulu. Okey. So uh, jadi tadi kita ada 3p3. Mm -hmm. Okey, untuk menyelesaikan menggunakan kalkulator, so, kita yeah. ada n dengan 3, 3 objek di mana 3p3. Okey, cuba Syamira buat sama-sama dan murid-murid di rumah juga boleh sama-sama buat. Tekan 3, tekan 3. Okey, orang pertama dia tekan 3, lepas tu kita akan cari simbol p iaitu shift x. Ha, shift, shift. darab. Ah, ha, maafkan saya, shift darab. Okey, okay. dan 3 lagi sekali. Baiklah kita okay. cikgu. Tiga. Aa, berapa lepas Syamira tu, dapat jawapannya jawapan ni Syamira? Shift darab tiga. Saya dapat jawapannya enam. Okey. Murid-murid di rumah bagaimana? Ha. Okey, betul ya. Jawapan dia enam. Okey. tanya Syamira dan murid-murid di rumah. Mungkin kasih, cikgu rasa dapat sama jawapannya. Eh? Mm -hmm. Okey, berikutnya bagaimana pula kita nak tekan simbol uh, factorial tadi? Ha, Okey, cuba Shamira. Uh, Syamira tengok kat kalkulator cari mm -hmm. simbol faktorial murid-murid di rumah juga okey boleh uh, perhatikan simbol faktorial boleh dicari dengan menekan uh, 3 bagi pilih atur n objek kita tadi ialah 3 okay. objek berbeza jadi 3 faktorial dengan menekan 3 tiga. Uh, shift dan juga x negatif -1 x 1. Okey. Wow, dapat. Dapat Jawab jawapan berapa Syamira? Saya dapat r3 ah, tanda seru tadi tu uh -huh. kan. 3 faktorial uh -huh. kalau tekan sama dengan sama dengan 6. Ya yeah, betul. Tepat sekali. Jadi kedua-dua simbol boleh digunakan un dengan uh, untuk mencari bilangan n objek, uh, bilangan pilih atur bagi n objek berbeza tersebut. Okey. Okay. jadi semua murid-murid uh, dan Syamira telah pandai bagaimana untuk mencari. Uh -huh bilangan n objek berbeza dalam uh, bentuk linear ataupun kita panggil sebaris. Ha, kalau perhatikan atas meja tadi Syamira pun perhati ada bentuk ada empat butir gelas yang juga hmm. berwarna-warni hmm. disusun dalam bentuk apa Syamira? Dalam bentuk bulatan cikgu. Ya betul. Bagaimana pula bilangan susunan uh, susunan dalam bentuk bulatan bagi hmm. n objek berbeza? Okey jadi Okey, sebagai contoh. Okey, saya minta tolong Syamira, cuba Syamira uh, pegang gelas-gelas kat depan ni. Cuba hmm. susun berapa banyak uh, yang boleh, bilangan saya. susunan yang Syamira boleh perolehi. Hmm. Ha, kalau susunan bulat-bulatan hmm. dalam bentuk bulatan. Um. Okey, mungkin Syamira boleh susun atas ni saja. Okey, atas ha. ni. Tukar-tukarkan tempat dapat dia. A uh, satu. Okey. Okey, ini kalau merah depan dengan kuning. Hmm. Kalau saya tukar mungkin belah sini. Hmm. Ish. Banyak ni cikgu banyak tapi cikgu saya ya. tak tahu berapa Aa, banyak saya okay. boleh dapat ni. Jangan risau Shamira dan murid-murid sekalian. Okey, mm -hmm. so, jadi kita terangkan kat sini caranya, okey. Okey, bagaimana cari bilangan cara menyusun dalam bentuk bulatan empat biji gelas yang berbeza warna tadi. Okey, kita ada empat uh, Biji gelas, Okey kita wakilkan gelas pertama gelas K sebagai kuning, Baik. H gelas hijau ialah H dan merah sebagai huruf M dan juga ungu sebagai huruf U. U. Okey jadi perhatikan susunan dia. Kalau kita ubah kedudukan gelas kuning pada kedudukan di atas, susunan kita baca kita baca tetap K. U M N. Okey, mengikut arah jam. Mm mhm. Okey, kuning, ungu, merah, hijau. Okey, seterusnya kalau kedudukannya berada ke uh, gelas kuning juga kita perhatikan gelas kuning. Kalau berada di bahagian kanan tetap K U M N dan seterusnya kalau di uh, gelas kuning berada di bahagian bawah tetap K -U M N susunannya. Mm -hmm. Maafkan saya K U M H, -U -M -H. Mm -hmm. dan juga kalau gelas kuning berada di bahagian kiri tetap mm -hmm. K U M H. Jadi kesimpulan dekat sini boleh dikatakan bilangan empat susunan dalam bulatan merupakan satu susunan Sampai linear ya. iaitu satu susunan dalam sebaris. Ah ha, boleh dikatakan empat mewakili satu susunan linear. Hmm. Jadi uh, di situ kita boleh buat... Uh, Okey, seperti tadi, susunan linear tadi. Cuba Syam, uh, Syamila uh, cari balik kembali. Baik. Kita dah belajar tadi. Kalau ada M objek berbeza, jadi kalau dalam bentuk linear tadi, formula dia apa dia, Syamila? Dan murid-murid oh. sekarang? -murid, dalam bentuk linear, ya Cikgu. Mm -hmm. P sama dengan? Sama dengan faktoria. N faktorial Oh, N okay. faktorial. Jadi, kita ada berapa gelas? Kita ada empat, Cikgu. Empat, jadi boleh tekan calculator. Mm -hmm. P sama dengan empat faktorial. Okey, itu ialah bilangan cara dalam uh, susunan uh, N objek berbeza dalam bentuk sebaris. Ha, sekarang, untuk dalam pilih atur N objek berbeza dalam bentuk bulatan pula, murid-murid, kita perlu bahagikan dengan n objek tersebut mm -hmm. ha, sebab tadi kita uh, wakilkan empat susunan dalam bulatan mewakili satu linear. susunan linear mm -hmm. jadi kita perlu bahagikan dengan empat supaya uh, n tersebut tidak ber, susunan tersebut tidak berulang empat kali okey jadi di situ kita akan dapat uh, rumus bagi pilih atur n objek berbeza dalam bulatan bersamaan dengan n faktorial per n juga bersamaan dengan n n darab dengan n tolak satu faktorial per n dan akhirnya n, n atas dan n bawah kita hapuskan jadi hmm. kita akan dapat n tolak 1 faktorial Baiklah. rumus bagi pilih atur n objek berbeza dalam bulatan hmm. boleh syamira boleh murid sekali okey tanya okey uh, uh, ini tadi uh, jawapannya bilangan cara susunan empat gelas dalam bentuk bulatan hmm. okey hmm. boleh kira bersama-sama murid ya n faktorial tadi n kita ialah 4 jadi 4 faktorial per 4 Okey, berapa hmm. jawapan Syamira dan murid-murid uh, sekali? Untuk buat and uh, untuk buat factorial 4 um, mm -hmm. shift, shift, x tolak 1. Betul, tepat sekali. Baiklah, pastu saya terus tekan bahagi ya cikgu. Betul, bahagi dengan? Bahagi dengan 4 cikgu. I am n ialah empat objek betul. Okey. Okey. Berapa jawapan saya? Saya dapat jawapannya enam. Ya, tepat sekali. Murid-murid juga cikgu percaya semua dapat jawapan yang sama, betul? Okey, tanya Syamira dan murid-murid sekalian. Okey. So, itu bahagian pertama kita pada hari ini iaitu mencari n pilih atur bagi n objek berbeza dalam bentuk linear dan juga bentuk bulatan. Dedek TV KPM